Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, kita mulakan kelas kita dengan buku kita Al-Fatihah ya. Sebab macam dah tertinggal dah pula rasanya. Okey, kita baca doa dulu. Okey, kita mulakan kelas walaupun hanya 3 orang saja. Okey, saya tak nak bazir masa sebab okey, kalau settle awal, kita akan stop awal. Maksudnya kalau habis saja tutorial ni awal, kita akan stop awal lah. Kita takkan tunggu-tunggu untuk nak bazir masa lah maknanya. Tak adalah lambat sangat kelas. Okey, so mula-mula keluarkan buku latihan dulu. Okey, keluarkan buku latihan dulu. Keluarkan buku latihan, buku tutorial tu semua keluarkan dulu. Okey, lepas tu komen dekat live chat. Sebab, okey, Nurul tak ada kehadiran hari ni tapi saya nak buat backup. Kalau siapa-siapa yang kekurangan kehadiran dekat dalam yang saya tunjuk sebelum ni, so saya akan slot in lah mana yang dia kosong tu. Maknanya dia tak datang kelas tu tapi dia ganti kelas lain. Okay, sila komen nama di live chat. Komen nama tu kat live chat. Saya bagi masa kejap. Okay, komen nama kejap. Saya bagi masa. Okay. So, yeah, saya nak buka satu handphone lagi untuk nak backup. Tak tahu apa jadi sama ada lambat ke cepat ke. Fatihah ni mana pergi eh? Dah lama sangat. Fatihah, Amzah, Syahrizwan. 3 orang ni. Tahu tak apa jadi dengan diorang? Hasanah pernah lah nampak kelas online ni. Ni selain pada tu mana pergi dia? Fatihah, Syahrizwan dengan Amza. Sebab sekarang ni okey, pentadbir dia nak nama pelajar kelas depan yang tak dapat join. Yang tak dapat join kelas online tu. Sebab kalau awak tengok kes COVID sekarang ni, okey saya yakin awak tahu. Kemungkinan besar kita akan PDPR sampai tak tahulah sampai bila. Kalau ikut yang saya baca tu macam dia cakap sampai bulan 8. So kena get ready lah. Kalau kelas online baru 2 minggu tu tak join, macam mana saya pun tak tahu nak buat apa. Okay. Kalau awak tak join kan, awak punya situasi sama macam pelajar Form 5 sekarang ni. Pelajar Form 5 sekarang ni kesian sebab dia orang tak banyak kali jumpa cikgu. Dah lah nak SPM, saya pun tak tahu macam mana nak buat. Okay. So, lepas ni kan, kalau ni lah, kalau lepas ni, lepas habis kelas ni kan, tanyalah esok ke lusa ke, tanyalah diorang mana diorang pergi. Kalau dia join kelas, okay, dia tak join kelas online tapi dia tengok YouTube. Okay, suruh dia mesej saya supaya saya tahu. Sebab kalau tak, saya anggap dia tak hadir. Nanti saya akan buat kehadiran dia kosong. Okay. So, kita terus sambung soalan hari tu. Okay, soalan hari tu. Okay. Ni soalan hari tu. Soalan nombor. Nanti tengok kalau sempat masa saya bincang balik nombor 1. Kalau tak sempat, kita tak bincang nombor 1. Okay. Kalau tak sempat, kita tak bincang nombor 1 eh. Sebab sebenarnya asal ni tak bincang nombor 1 tu. Okay. So nombor 4. Nombor 4 hari tu sebenarnya, okay, sebenarnya dia saya tak pasti sama ada Tanu dah masuk ke belum. Okay, sebab Tanu yang tanya itu kan. Okay, sebenarnya soalan 4 ni dia sebenarnya 4B adalah guna maklumat yang sama di 4A.
Maksudnya dekat 4A tu, okey, dekat 4A, okey, 4A ni eh, soalan A ni eh. Okey, soalan A, dia ada U, ada A, ada S, dia minta V, V yang dia cari. Okey, U, A, S ni ada, V yang dia cari. So, untuk soalan B, guna maklumat yang sama. Bezanya, kali ni, okey, kali ni, dia dah kata total time taken to stop. To stop. Maksudnya, kita dah tahu. Halaju akhir dia adalah kosong. Okey, halaju akhir dia adalah kosong. Dia minta T. T yang dia tanya. Okey, dia minta T. Okey, so dia minta T. Maksudnya kena ada U, kena ada S. Kalau U dengan S tak ada, memang kita tak boleh selesaikan. So, U ambil yang mana? U ambil halaju sebelum dia berhenti tu. Sebelum dia berhenti adalah soalan sebelum ni. Okey? Ni, yang A ni. A ni kita dah bincang dah hari tu. Kita dah bincang dah A ni. Okey? A tu, sekejap eh, saya share whiteboard. Saya share whiteboard. Okey, saya share whiteboard eh. Okey. So, soalan A tu, okey, soalan A, 4A eh. 4A. Okey, soalan 4A tu, apa maklumat yang dia bagi? Okey, soalan 4A, dia bagi U. U kosong meter per saat. V yang kita nak cari. A, 2 meter per saat kuasa 2. Dan satu lagi adalah S, 120 meter. So, pakai formula yang saya maklumkan sebelum ni. Okey, pakai formula yang saya maklumkan sebelum ni. Ada berapa formula? Ada 4 formula kan? A sama dengan B tolak U per T. Ini formula nombor 1. Formula nombor 2. V sama dengan U plus AT. Nombor 3. V square sama dengan U square plus 2AS. Nombor 4. Nombor 4. S sama dengan UT plus half AT square. Dan soalan nombor 5, S sama dengan half U plus B times T. Okay, ni formula ni kena hafal. Okay, so sekarang ni, bila ada 4 maklumat ni, kita pakai formula mana? Formula nombor, sorry ni S eh. Takut nanti orang ingat 8 lah. Ni S eh, S. Ha, so ada V, ada U, ada A, ada S. So, pemilihan formula. Mana satu formula kita pakai? Formula nombor 3. So, masukkan formula nombor 3. Okay, masukkan formula nombor 3. Kita pakai formula nombor 3 eh. Sekarang ni kita pakai formula nombor 3. Okay, masukkan formula nombor 3. Nombor 3 adalah V square U square plus 2AS. So, substitute je. Okay, U square kosong tambah kosong kuasa 2 kosong lah. Darab 2, darab A 2, darab S 120. Okey, substitute je, gunakan kalkulator, dapatlah jawapan dia. Iaitu jawapan dia, sebab saya nak kena keluarkan kalkulator. Sebab nak tunggu awak jawab lambat sikit, saya malas lah ni kan. 120, darab 2, darab 2. So, 480. Dekat sini, 480. Itu adalah V square. V sama dengan square root 480. Dapatlah jawapan dia iaitu 21.91 meter per saat. Itulah jawapannya. Ini untuk soalan A hari tu. Okey, untuk soalan A. Okey, ada masalah?
Ada masalah tak? Okay, ada masalah? Okay ke? Okay, tak ada cikgu. Okay, terima kasih Nur Madia. Okay, kita pergi soalan B. Okay, kita pergi soalan B. So, soalan B. Soalan B, dia maklumat yang sama. Okay, maklumat yang sama digunakan dekat soalan A. Maklumat yang sama. Okay, so sekarang ni beza dia, dia sekarang ni berhenti. Kereta tu berhenti. So, kereta berhenti. Kereta berhenti, mesti hal laju akhir dia adalah kosong. Soalan tanya, T. Berapa nilai T? So, dua je. Setiap kali nak guna formula, dia mesti pakai 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dia mesti kena ada 4. So, 2 baru. So, kita kena cari lagi 2. Okay, kena cari lagi 2. So, 2 tu apa? Okay, bila ini hal laju akhir, bermaksud hal laju sebelum tu, dia jadi hal laju awal. Ni hal laju dekat soalan A tu. Hal laju kat soalan A tu, dia jadi hal laju awal. Bukan yang tadi dah lagi. Yang tadi ni cerita mula-mula. Mula-mula dia sebelum bergerak. Ha, ni sekarang cerita ni, ini hal laju akhir. So, ini jadi hal laju awal lah. So, sekarang ni hal laju awal dia adalah U sama dengan 21.91 meter per saat. Okay? Lepas tu tak cukup lagi. 1, 2, 3, 4. Okay. Senang pakai, kita pakai apa? Kita pakai jarak yang sama. 120. Sebab 120 tu lah adalah jarak sebelum dia berhenti. Okay, sekarang ni pilih formula mana yang sesuai. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, formula mana yang sesuai? Formula mana? Okay, formula mana yang sesuai? Okay, jap, saya nak letak link StreamYard. Kalau awak rasa nak bercakap dengan saya, okay, sila tekan link StreamYard tu. Okay, so ada 1, 2, 3. Okay, tadi siapa cakap ya? Arisha cakap formula nombor 1. Kalau formula nombor 1 Arisha, dia tak ada S. So tak boleh pakai. Formula nombor 1 tak ada S. Ni kan kita ada S kan. So tak boleh pakai formula nombor 1. Formula nombor 5. Okay, formula nombor 5. Ada U, ada V, ada T. Okay, betul. Sebab S ada. U ada, V ada, T ada. So kali ni kita pakai formula nombor 5. Okay? Masukkan saja ataupun substitute saja formula nombor 5 tu. Okay, so S kita tahu 120. 1 per 2 darab U. U kita tahu 21.91. Tambah 0 darab T. Ha, ni selesaikan maths macam biasa je. Okay, selesaikan maths macam biasa saja. Awak akan dapat ini 240 sama dengan 21.91 T. T sama dengan T sama dengan 240 bahagi 21.91. So dapatlah 10.95. 20.95 meter, meter per saat tak. Masa, saat. Okay, itulah jawapannya. 10.95 saat. Okay, boleh tak? Dia kan ingat fizik ni macam mana tahu? Setiap kali nak selesaikan soalan seterusnya, selalunya dia akan gunakan maklumat soalan sebelum tu. Dia mesti akan guna. Dia sebab itulah selalu, okay, ni nak bagi tahu awak lah cara penandaan fizik. Okay. Ini contohlah, contoh awak kira-kira sini awak salah. Awak salah, awak kira awak dapat 20 point, awak dapat 19.91. Ni contoh.
saya beritahu contoh. Contoh awak kira kat sini salah. Soalan puan 91. Okey, bila awak bawa soalan seterusnya, awak ambil maklumat yang salah ni kan? Awak ambil maklumat yang salah. Okey. Kat sini cara penandaan dia. Okey, cara penandaan dia eh. Saya beritahu lah. Ni contoh. Ni kita panggil satu. Okey, ni satu. Okey, ni ni K1. Satu je. Satu. Lepas tu kat sini dia salah. So, kita buat salah. Salah lah. Dia dua markah je ni kat sini. Okey, tapi dekat sini. Okey, dekat sini. Okey, dekat sini. Okey, dekat sini. Dekat sini, dekat soalan yang seterusnya. Soalan B ni kan. Soalan B. Walaupun semua jawapan awak ni salah ni sebenarnya. 19.91 ni salah. Ni kan salah. Kat atas ni salah dia kan. Tapi dekat bawah ni kita tulis betul ECR. Sudah saya tulis R. ECR. Apa maksud ECR tu? Error carry forward. Okay. Error carry forward. Ataupun ECF. Kadang-kadang kita sebut ECF. Okay. ECR pun boleh ECF. Selalu biasa jumpa ECR, ECF sama lah ECF. Okay, error carry forward. Sebab nak senang nak faham, ECF. Error carry forward. So, bila cikgu tu tulis ECF tu, maksudnya kat sini salah dah. Sebenarnya salah. Tapi sebab awak substitute benda yang betul, dia jadi betul lah. Tapi yang jawapan akhir ni salah lah. Sebab dah atas ni maklumat dia salah, salah lah akhir. Cuma awak dapat lah kat sini satu markah. Okay? Boleh faham tak? Cikgu, saya guna U sama kosong, A sama dengan 2 dan saya pilih formula 4. Saya dapat jawapan betul. Sama jawapan ke? Kalau sama jawapan, boleh diterima. Ha, sama jawapan, boleh diterima. Yoga, dapat sama jawapan eh? Okay. Yoga, dia guna U sama dengan kosong, A sama dengan 2, S sama 120, T berapa? Dapat saya dapat jawapan yang betul. Maksud saya dapat jawapan yang sama macam saya. Sama 10.95 pun boleh tak? Sama tak? Okay. So kalau sama tak ada masalah. So betul juga. Sebab tu saya kata dekat sini kemahiran memilih formula. Maknanya soalan A ni, awak cuma nak cancel B ni je. Awak nak letak T pun boleh tak? Tak ada masalah. Okay, so 21.91 ni 21.91. Okay. 21.91. Okay, boleh? Allah berkata. Tertolak. Okay, boleh? Jumpa, eh? Skrin saya tak nampak. Okay, so settle soalan nombor. Yoga kata, ya, cikgu sama jawapan. Okay, sama jawapan boleh. Okay, so settle dah soalan tu. Kita pergi soalan seterusnya. Okay, kita pergi soalan seterusnya. Soalan seterusnya, kejap eh. Okey, ni soalan seterusnya eh. Okey, so soalan seterusnya. Soalan nombor 5 dah bincang itu kan, Yoga tanya kan, dah bincang kan. Soalan nombor 6. Okey, soalan nombor 6. Soalan nombor 6. Figure show the velocity versus time graph. Okay, velocity versus time graph. Okay, velocity versus time graph. So, awak dah tahu bila velocity versus time graph, apa yang awak akan dapat bila M? M awak akan dapat A. Acceleration, awak akan dapat acceleration. Okay, M tu apa? M tu gradient. Okay, bila area and the area under graph, awak akan dapat apa? Awak akan dapat displacement. Kenapa? Sebab kan saya mula-mula ajar bab 2 ni, saya bermula daripada displacement.
displacement, naik ke velocity, naik ke acceleration. Saya tak ajar terus acceleration. So kita step by step. So displacement adalah first level, second level velocity, third level acceleration. So sebab itulah contoh graf ni, okay, graf ni kalau kita cari area, kita rendahkan satu level, kita dapat displacement. Kalau gradient, kita naikkan satu level, kita dapat acceleration. Itu cara nak hafal lah. Tapi kalau awak dah boleh faham, tak ada masalah. Tak payah hafal macam saya ajar tu. Okay, kalau awak dah hafal. Okay, what's the acceleration of the particle in the first 3 second? Ni tak ada masalah. Ni dia tanya acceleration. So, acceleration, kita nak cari apa? Acceleration, kita nak cari apa? Kalau dia minta acceleration, kita mesti cari apa? Okay, cepat. Kalau dia minta acceleration, dia suruh kita cari apa? Suruh cari apa? Tadi saya baru tulis tu kat sebelah tu. Gradient. Okay, so cari gradient. Apa kena buat? Carilah gradient. Ni ha, saya dah buat ni ha. So carilah gradient. So cari gradient. Okay, so jawapan dia adalah 4 meter per saat kuasa 2. Ni saya tak nak terang lama ni. Ni tak ada masalah sebenarnya. Ni awak kena faham form 3 punya syllabus. Form 3, form 2 punya syllabus. Okay, B. For how long is the particle moving with the constant velocity? So constant velocity tu maknanya halaju mala. Halaju mala tu maknanya halaju dia sama je. Mala tu sama. So berapa lama halaju dia sama? Halaju sama kat sini, kita dah nampak. Ya, daripada sini sampai sini. Halaju dia sama je. Dia tak ada naik, dia tak ada turun. Dia maintain sama je. So, berapa masa dia? 3 saat. Macam mana dapat 3 saat? 3 saat. 6 tolak 3 sama dengan 3 saat. Ni tadi 12 eh. Eh, sorry, bukan 12. Ni tadi 4. 4 meter per saat kuasa 2. Saya bagi jawapan ni, tolong tanda sekali eh. Saya bagi jawapan, tolong tanda sekali. Okay, C. Calculate the ratio of acceleration and deceleration. So, bahagian mana acceleration, bahagian mana deceleration. Bahagian mana pecutan, bahagian mana nyah pecutan. Okay, first 3 second ni, ini adalah pecutan. Okay. 6 minit yang terakhir, last 6 second ni adalah nyah pecutan. So pecutan tadi, okay, pecutan tadi kita dah dapat. Okay, pecutan tadi kita dah dapat kan? Okay, pecutan tadi kita dah dapat. Pecutan tadi adalah nombor berapa? Nombor 6 kan? Okay, pecutan tadi adalah 12 bahagi 3, kita dapat 4 meter per saat kuasa 2. Itu pecutan. Kita dah dapat pecutan. Okay. So sekarang ni dia minta nyah pecutan. So nyah pecutannya adalah, okay, nyah pecutan. Tengok balik kat graf tadi. Okay, graf tadi bermaksud nyah pecutannya ni acceleration, ni deceleration. Okay, tu kalau awak takut confuse, awak tulislah sini acceleration. Yang bawah ni awak tulislah deceleration. Okay, awak takut confuse kan? Awak tulislah penuh. Okay, so awak dapat 0 tolak 12 bahagi dengan 10 tolak 0. Okay, ni tengok koordinat lah, tengok koordinat. Nanti awak kata mana saya dapat sekejap eh. Okay. Mana saya dapat? Okay, awak tengok ni ya. Okay. Sekejap, kena padam dulu. Nanti lagi awak pening. Banyak sangat. Okay. Awak tengok ni. Ni point sini. Berapa koordinat sini? So, koordinat sini adalah 6,
12. Okey, berapa koordinat sini? Sini adalah 10, 0. Sepuluh tolak kosong, 10 tolak 6 lah. Saya pun salah ni. Ini 10 tolak 6. Okey, 0 tolak 12, 10 tolak 6. Awak dapatlah jawapan dia, iaitu okey, iaitu apa jawapan dia? Apa jawapan dia? So 12 tolak 3 and 12 bahagi 4. So dapatlah 3 meter per saat kuasa 2. Ada negatif. 0 tolak 12, negatif 12. Saya padam balik. Saya takut tak. Negatif 12 bahagi 4. So dapatlah negatif 3 meter per saat kuasa 2. Okey. Boleh tak? Okey, negatif 3. So dia tanya ratio. Dia tanya ratio. So tanya ratio, awak jawab je lah. So dia nak ratio. Dia nak ratio acceleration nisbah deceleration. So acceleration tadi kita dapat 4. Deceleration tadi kita dapat 3. So 4 nisbah 3. Kita buang saja tanda negatif ni sebab dia dah bagi tahu deceleration kat situ. So deceleration ni kita tahu dia adalah negatif. Pecutan dengan yang pecutan tu maknanya kita tahu kalau dia pecutan mesti semua positif. Kalau nyah pecutan dia jadi positif. Pecutan boleh jadi positif, boleh jadi negatif. Nyah pecutan memang jawapan dia mesti adalah negatif je. Maknanya kat sini kalau kita tak tulis negatif pun dia adalah negatif juga. Okay. So acceleration, deceleration. 4 nisbah 3. Tak boleh buat 4 nisbah negatif 3. Tak ada. Tak pernah belajar. Okay, D. Calculate the average velocity of the particle. So average velocity. So average velocity, nak kira average velocity. Okay, nak kira average velocity ni B eh. D. Nak kira average velocity. Average velocity nak kira V, S bahagi T. So S kena cari area under graph. So cari area under graph. Kan displacement kan? So displacement daripada graph kita boleh dapat. Okay, displacement daripada graph kita boleh dapat. Macam mana nak dapat displacement daripada graph? Carilah area under graph. So cari area. Cari luas. Cari luas je. Okay, luas je. Sebelum nak tahu luas, awak kena tahu bentuk. Luas tu bentuk apa? Okay, awak kena tahu apa bentuk dia tu? Bentuk dia bentuk apa? Bentuk luas bentuk apa? Luas bentuk apa? Rajah di bawah graf tu bentuk apa? Baru kita boleh pakai formula apa. Luas ada banyak formula luas. Okay. So trapezium. Betul. So Arisha kata trapezium. Okay. Arisha kata trapezium. Bolehlah tu. Saya bukan cikgu BM. Saya bukan cikgu cikgu bukan maths. Trapezium boleh. Trapezium. Asalkan awak tahu tu trapezium. So bentuk trapezium. Formula trapezium. Apa formula trapezium? Cari S dulu. So S sama dengan 1/2 darab tinggi ataupun sisi yang selari. So sisi yang selari. Sekejap eh, saya padam dulu. Ini kepala banyak sangat. Okay. So sisi yang selari. Mana bahagian sisi yang selari? Okay, mana bahagian sisi yang selari? Sisi yang selari ni, yang ini dengan yang bawah ni kan. So berapa panjang kat situ? Kita dapat 10 tambah 3. Ini adalah panjang dia 10. Ini adalah panjang dia 3. So 10 tambah 3. Okey, lepas tu darab tinggi. So tinggi dia yang ini.
Tinggi dia 12. Okey, darab 12. Dapatlah jawapan dia iaitu pakai kalkulator direct. Saya pening kepala otak. 13 darab 12 bahagi 2. Dapatlah 78 meter. Okey. Eh, sorry. Terlupa pula lah. Tolak skrin. Skrin tak nampak. Sorry. Ha, sorry. Okey, ni 1 per 2 darab 10 tambah 3. Sebab ni sisi yang selari. Darab 12. 12 tu adalah tinggi. Okey, calculate dapatlah 78. Okey, lepas tu kita masukkan balik dalam formula asal. V sama dengan S kita adalah 78. Masa kita adalah berapa masa kita? So, masa kita tadi adalah 10 saat. Betul tak? Pergerakan tu, dia punya pergerakan tu adalah 10 saat. Bahagi 10 lah. Dapatlah jawapan dia iaitu 7.8 meter per saat. Okey. Boleh tak? Kau awak dah tepu dah ni. Boleh tak? Boleh. Dah pukul 11 lah, cepat. Boleh tak? Okay, daripada A So lepas ni kalau siapa yang nak tengok balik jalan kerja tu, tengok balik kat YouTube ni. So saya padam kan, so nanti awak tak sempat. Nanti tak sempat nak saling kan, tengok balik kat YouTube. Tengok balik kat YouTube. Sebab tu lah saya guna YouTube. Sangat berguna sebenarnya YouTube ni. Boleh cikgu faham? Okay, Yoga cakap faham. Okay, so kita pergi seterusnya. Okay, Yoga kata faham. Tanu kata faham. Okay. Pravina kata faham. Alhamdulillah. Okay. So kita pergi soalan seterusnya. Pergi soalan seterusnya. Okay, soalan seterusnya. Okay, soalan seterusnya berkait dengan... Okay, soalan seterusnya ni, automatik. Okay, kita tahu ni tajuk apa. Sebelum saya mula jawab, soalan tajuk apa? Soalan tajuk momentum. Okay, soalan ni adalah tajuk momentum. Sebab apa saya kata momentum? Sebab ada dua objek berlanggar. Cikgu dia tak ada state pun berlanggar. Memanglah dia tak ada bagi tahu berlanggar. Tapi sekarang kita tahu dia bercantum ke, berpisah ke. Berlanggar lah maknanya dua objek tu dia bersama. Okay? So bila dua objek tu bersama, kita tahulah dia adalah tajuk momentum. Lepas tu kebetulan soalan tanya final velocity, lepas tu dia bagi initial velocity. So itu adalah momentum, tajuk momentum. So, tajuk momentum ada tiga topik yang awak kena tahu, iaitu pelanggaran kenyal, pelanggaran tak kenyal. Okey. Ni untuk bagi sesiapa yang terlupa tajuk sebelum ni, saya repeat balik. Dengan letupan. So, ada tiga. Tiga-tiga ni formula dia lain. Okay, tiga-tiga ni formula dia lain. Okay, formula untuk pelanggaran kenyal. M1, U1 tambah M2, U2 sama dengan M1, V1 tambah M2, V2. Okay, untuk pelanggaran tak kenyal pula. Okay, ni pelanggaran kenyal ni pelanggaran tak kenyal. Okay. M1, U1 tambah M2, U2 sama dengan M1 tambah M2 darab V. Kenapa? Sebab dia melekat. Dia melekat. Oh, kena faham lah soalan tu. Melekat. Melekat tu maknanya dia bergerak sama-sama lah. Okay, dan akhir sekali, letupan. Okay. Kosong sama dengan M1 V1 tambah M2 V2. So, ada tiga formula. So, untuk soalan seterusnya,
Seterusnya, soalan nombor 7, 8, 9, 10. Okey, 7, 8, 9, 10. 11. Semua pakai formula momentum. Okey, untuk soalan nombor 7. Okey, soalan nombor 7 ni eh. Okey, so sekarang ni Su Yin and his son Chi Kin are at an ice rink. Chi Kin with a mass 20 kg is moving at the velocity 20 meter per second, while Su Yin with a mass 60 kg is directly behind Chi Kin and moving at 6 meter per second. Su Yin decide to pick Chi Kin up and continue moving without stopping. Okay, sekarang ni, awak faham ke tak faham cerita ni? Dia kena faham dulu. Bila dah faham, baru boleh pilih formula. Okay. Dia, diorang berdua ni dekat atas, kawasan ais kan? Okay, so kawasan ais, si Chi Kin ni gerak dulu. Su Yin ni kat belakang. Su Yin ayah dia kat belakang. Okay, ayah dia kat belakang lah. Lepas tu ayah dia, dia kata anak dia mungkin gerak lambat sangat kot. Ataupun anak dia gerak laju sangat. Sebab kalau korang velocity tu macam anak dia lagi laju kan. Ayah dia gerak lambat. Tapi sebab ayah dia takut anak dia jatuh. Jadi apa ayah dia buat? Ayah dia ambil Chi Kin tu bawa sekali. So sekarang ni, dia pelanggaran mana? Kenyal, tak kenyal atau letupan? Kenyal, tak kenyal atau letupan? Okay, M1 U1 tambah M2 U2 sama dengan M1 V1 tambah M2 V2. So, formula mana? Ada tiga formula. Formula mana? Pelanggaran tak kenyal. Okay, thank you Arisha. Okay. So, Arisha kata pelanggaran tak kenyal. Sebab apa tak kenyal? Sebab dia bergerak bersama-sama kan? Si ayah dia tu dah dukung dia. Dah ambil. Ataupun dah tarik. Kita tak tahulah sebab dia cakap pick up. Pick up tu mungkin boleh dukung, boleh pegang, boleh tarik. Kita tak tahu situasi ni. Cuma dia tahu dia samalah. Dia dah melekatlah sekarang ni. Okay. So sekarang ni tadi dah kata pelanggaran tak kenyal kan? So pelanggaran tak kenyal. M1. Lukisan gambar ni. Dia macam ni. Ni anak dia ni. Ni lepas dah habis tu dia pick up. Mungkin dia dah. Dia dah duduk sama-sama lah, melulah asing-asing. Okay, melulah asing-asing. So sekarang ni, si Chi Kin ni pun, ni bukan Chi Kin, ni Su Yin. Su Yi, ni Chi Kin. Yang kecil ni Chi Kin, yang besar ni Su Yin. Okay, arah dia duduk sama. Akhir pun sama. Okay, so kita pakai M1 U1 tambah M2 U2 sama dengan M1 tambah M2 darab V. Okay, so apa kena buat? Okay, apa kena buat? Substitute saja. So berapa nilai M1? Berapa nilai Su Yin? Su Yin lagi saya sebut. Asyik Su Yin ni saya sebut. Okay, berapa GCM Su Yi? Su Yi 60, M1 Su Yi adalah 60 kg. U1 Su Yi adalah 6. M2 kat sini adalah Chi Kin 20 kg. U2 Chi Kin adalah 20 meter per saat. Akhir sekali dia orang bergerak bersama-sama tu berapa? Berapa V dia? Okey, so apa kena buat? Substitute sahaja. 60 darab 6 tambah 20 darab 20 sama dengan 60 tambah 20 darab V. So settle macam tu. Okay, bila dah settle, selesaikan seperti biasa. Oh, settlekan macam biasa soalan 7 Okay, settlekan macam biasa. Awak dapatlah jawapan. Dah kira belum? Ada tak kira? Ke belum kira lagi? Ke nak biar je nak kopi je jawapan cikgu?
Berapa jawapan dapat? Berapa jawapan dapat? Okey, berapa jawapan dapat? Saya dapat 9.5. Betul 9.5. Orang lain? Saya 9.5. Sekejap, saya kira sekejap. 2,900. Sekejap, saya kira sekejap. Okey. Ha, okey. So 9.5. Okey, 9.5. Okey, settle. Okey, sekarang ni boleh tak kalau saya bagi jawapan dulu untuk soalan nombor 7, 8, 9, 10? 7, 8, 9, 10 ni, 7 saya dah bagi dah. 8, 9, 10 ni saya bagi jawapan. Kalau lain daripada jawapan awak baru kita bincang. Sebab tak sempat ni dah bincang semua. Tak sempat nanti. Boleh tak? Ah, okey, boleh. So, kita permudahkan cepat sikit. Okey, ni soalan nombor 8. Okey, tu soalan nombor 8 eh. Saya tengok dekat ruangan live komen. Soalan nombor 8. Allah. Tu soalan nombor 8 eh. Okey, soalan nombor 8. Okey, soalan nombor 8 eh. Soalan nombor 9. 8, 9. Okey. Dan soalan nombor 10. Okey, boleh tak? Saya peluk sekejap lah. Saya combine lah semua jawapan. Macam pening lah pula. Tengok satu-satu, satu-satu. Sekejap eh, saya combine semua jawapan. 10, 8, 9. Sekejap eh. Okey, sila tengok jawapan awak. Sama tak macam jawapan saya? Kalau lain tu nanti baru kita bincang. Sebab takut tak sempat ni. Hari ni kan sebab tengok awak cuti tapi saya buat kelas. Satu saya ada hal pukul 12 ni. Okey. Ni jawapan semua. Alamak. Ah, awak tengoklah dia bila bersambung macam tu dah jadi. Awak tengok eh. Awak tengok kat atas. Tak faham tengok kat atas balik. Tapi ini combination yang saya buat. Soalan 8, 26.7 meter per saat. Soalan 9, 12 meter per saat ke kiri. Soalan 10, 16.67 meter per saat. Yeah, okay yoga. Sekejap, soalan nombor 3 sabar eh. Soalan nombor 8, 9, 10 tu. Soalan nombor 8, 9, 10. Check ni dulu. Semak tu soalan nombor 8, 9, 10. Betul tak? Tadi soalan nombor 7 ni adalah 9.5 meter per saat. Ha. Soalan nombor 8, 9, 10. Betul tak? Sama tak macam jawapan awak?
Sama tak? Okey. Boleh. Cuma, okey. Cuma kita kena, awak kena jelaskanlah. Okey, Syawal tanya. Boleh tu tak boleh tinggalkan V2 sama dengan negatif 12 ke cikgu? Okey, boleh. Tapi sebab selalunya fizik ni kita kena jelaskan negatif tu mewakili apa. Kan, sebab kan dia vektor, hal laju tu vektor. So, hal laju vektor kena jelaskan. Kena bagi tahu terus. Ke kiri, ke kanan. Okey. Kalau boleh, lepas ni jangan tinggalkan jawapan sebagai negatif. Jelaskan ke arah mana. Negatif tu mewakili arah. So, arah dia ke mana. So, bila awak tinggalkan macam tu, maknanya awak cakap itu itu kuantiti skala. Itu skala je. So, dia tak ada arah. Okay. Yang lain tak ada masalah eh. Okey, Yoga tanya soalan nombor tiga. Soalan nombor tiga, tiga, tiga. Soalan nombor tiga, 20 meter. Soalan nombor tiga. Yoga tanya soalan nombor tiga. Okey, soalan nombor tiga. 20 meter. Okay. So, settle dah eh soalan-soalan tu yang momentum tu. Saya tak sempat. Nanti kalau saya bincang semua, kita tak boleh bincang. Dah lah kita ada sampai 13 soalan. Baru sampai soalan nombor 10. Nanti kalau sempat lagi, saya reverse belakang balik. Sebab sekarang dah 11.15. Okay, kita tengok soalan seterusnya. Soalan nombor 11. Kita ada 3 lagi soalan. Masa ada 15 minit lagi. Okay, soalan nombor 11. Okay, Faizal ride a bicycle. Saya sambung eh. Boleh tak saya sambung? Boleh ke saya sambung? Boleh? Okay, boleh. Okay, so sekarang ni, Faizal ride a bicycle at constant speed of 16 meter per second. He stopped pedaling and the bicycle stopped completely after 6 seconds. Given the total mass of Faizal and his bicycle is 72 kg, find the average opposing force on Faizal and his bicycle. Okay, keyword dia dekat sini, force. Kenapa saya terus label force cikgu? Cikgu ni, mana? Kenapa terbuat force? Sedangkan soalan yang sebelum-sebelum tu tak baca pun, ayat sebelum-sebelum tak baca. Sebab kita nak identify formula mana kita nak pakai. So ada satu je formula, ada dua baru formula force yang awak belajar. F sama dengan MA, lagi satu F sama dengan MB tolak MU per T. So ada dua formula. Baru belajar dua formula. Okay, so sekarang ni, kita nak selesaikan soalan ni, kita kena cari, okay, buat pengetahuan awak, soalan ni saya susun mengikut subtopik. Soalan, saya susun eh, soalan tutorial ni saya susun ikut subtopik. Soalan 11, dia mewakili soalan Newton second law. Newton second law apa? Ni ha, F sama dengan MA. Newton second law adalah F sama dengan MA. So kita tengok balik soalan tu. Soalan nombor 8 ni, soalan nombor 11 ni. Okay, ride a bicycle with constant speed. So, ini speed dia. He stop pedaling, stop. Stop ni maksudnya kita dapat V. So, dekat sini adalah U. And the bicycle stop completely after 6 second. 6 second. So, T. Okay. So, M kat sini adalah 72. Find F. Okay. Mesti awak akan tanya, cikgu boleh tak cikgu kalau saya terus pakai formula yang impulse ni? Boleh. Dia kan dalam fizik ni, kita tak cakap pun formula ni mesti betul. Formula ni salah. Tak.
awak pakai je formula mana-mana, syarat dia adalah formula tu boleh digunakan untuk nak selesaikan soalan. Maknanya kalau soalan tu dia ada U, ada V, bolehlah pakai formula tu. Macam tadi yoga kan, yoga soalan sebelum ni, kan dia pakai formula lain, saya pakai formula lain, boleh. Asalkan semua maklumat yang dia pakai tu sama macam dalam soalan. Boleh faham tak? Maknanya boleh pakai formula nombor satu boleh, formula nombor dua boleh. Okay, formula satu boleh, formula nombor dua boleh. Okay, kita tengok sekejap. Tengok whiteboard saya. Okay, so kalau contoh. So ada dua formula, F sama dengan MA, satu lagi F sama dengan MB tolak MU per P. Okay, contoh. Saya nak pakai formula ni, so saya kena cari A tu. Okay. Nampak tak sekejap. Okay, nampak. Okay. So sekarang ni awak nak pakai formula ni. Awak nak pakai formula ni, so kena cari A dulu. So cari A. So cari A dekat dalam soalan tu. Okay, dalam soalan, apa yang diberi? U sama dengan 16 meter per saat. V sama dengan 0 meter per saat. Okey, lepas apa lagi? T sama dengan 6 saat. M sama dengan 72 kg. Okey, so apa kena buat? So masukkan saja. Nak senang, terus masuk dalam formula yang kedua. Kalau nak satu persatu pun boleh, cari A dulu. So cari A. A sama ni nombor 11 kan? A sama dengan B tolak U per T. Okey, B kosong tolak 16 bahagi 6. Okey. So dapatlah jawapan dia iaitu negatif 2.67 meter per saat kuasa 2. Okey, lepas tu apa kena buat? Substitute dah balik dalam formula nombor 1 ni. So F sama dengan M tadi kita tahu 72 darab negatif 2.67. So kita dapat apa jawapan dia? Kita dapat negatif 192 Newton. Okay. Lepas tu tengok balik soalan. Find the average opposing force on Faizal and his bicycle. Maknanya force yang bertentangan adalah berjumlah 192. Okey? Boleh faham tak? Jawapan dia memang asalnya adalah negatif, tapi dia tanya apakah arah, berapakah nilai, cari nilai daya bertentangan Faizal dan bicycle-nya. So daya bertentangan, kalau daya sekarang ni adalah 192, so daya bertentangan dia adalah 192 Newton. So F opposing 192. Itulah jawapan dia. Okay. Boleh tak? Okay, boleh. Okay, soalan nombor 12 sebab tak cukup masa dah ni. Soalan nombor 12. Okay, soalan nombor 12 in a crash. Okay, in a crash test, a car of a mass 150 kg crash into a wall. Okay, it rebound at 2 meter per second. The collision time is 0.18 second. Find the force exerted on the car. Okay, so soalan ni samalah macam yang sebelum ni saya kata. Tak faham apa kena buat, lukislah gambar. Okay, lukislah gambar. Lukislah gambar. Kalau rasa macam confused je, lukis gambar. Okay, so soalan nombor 12 eh. Okay, dia langgar. Dia kata dia langgar. Kereta tu langgar. Kereta tu langgar. Langgar dia rebound balik. Okay, dia pergi lepas tu dia rebound balik.
Okay, so M kat sini adalah 1500 kg. Okay, dia rebound balik. Dia rebound balik, sebelum dia rebound tu dia kata dia bergerak dengan halaju. Berapa halaju dia? Halaju dia, maksudnya halaju awal lah. Halaju awal adalah 15 meter per saat. It rebounds at 2 meter per second. So, rebound balik. Dia melantun. So, melantun mesti arah berlainan. Orang tak ada melantun arah yang sama. Arah mesti berlainan. Sebab tu arrow dia saya buat berlainan. So, kalau atas ni halaju awal, bawah ni jadi halaju akhir. So, halaju akhir dia negatif 2 meter per saat. Kenapa kena letak negatif? Kalau awak tak letak negatif, nanti jawapan awak salah. Awak kena letak negatif. Sebab tu ada perkataan it rebounds. Awak kena fahamkan soalan tu lah. Cikgu, soalan BM dengan BI sama. Sama nanti soalan dia memang sama. Walaupun ni bahasa Inggeris, sama. Okay? So, apa kena buat? Masukkan saja dalam formula ni. M, 1500. V, negatif 2. Tolak, 1500. Darab, 15. Bahagi, berapa masa dia? 0.18. So, substitute dapatlah jawapan dia iaitu... Okay, jawapan dia iaitu 1.42 darab 10 kuasa 5. 1.42 darab 10 kuasa 5 Newton. Okay, ke kiri. Awak dapat jawapan kat sini negatif kan? Awak akan dapat negatif. Sebab dia rebound tu arah negatif balik. Dia pergi ke sana kan? So dia akan dapat negatif. Okay. Dapat negatif tak apa. Kalau nak buang negatif ni, awak cakap lah. To left. Okay. Boleh tak? Boleh faham tak? Boleh ke? Sebab last comment saya tengok yoga tu pukul 11.17. Lepas tu okey ke? Okey, boleh. Okey, so soalan terakhir. Soalan terakhir. Okey, soalan terakhir. Sama juga. Soalan ni bila awak tengok je, ada pole vaulter ni maknanya pelompat tinggi. Lompat tinggi. Okay, bukan pelompat tinggi tu, yang pemain galah tu, galah tinggi, galah panjang, bukan galah panjang. Saya pun tak tahulah lah, selalu permainan Olimpik ada benda tu, yang batang besar, lepas tu dia melompat pakai galah. Lompat galah, saya pun rasa lompat galah. Lompat galah. So, lompat galah tu bila dia melompat, memang dia ada sedia tilam. So, bila dia sedia tilam, memang confirm lah awak tahu itu adalah tajuk impulsive force. So tajuk ni adalah tajuk impulsive force. M, F, T. So soalan ni, okay, ni M eh, ni M, ni F, ini T. Okay, soalan ni dia minta, sekejap eh, saya padam dulu. Okay, soalan ni dia minta find his velocity before landing on the mattress. So dia tanya V. Berapa nilai V? Okay, dia tanya nilai V. So bila form soalan ni, macam saya bagi tahu awak, kalau awak rasa tak faham, lukis gambar. Kalau dah faham, tak payah lukis gambar. Okay, kalau dah faham, tak payah lukis gambar. Kalau tak faham, lukis gambar. So ada seorang galah panjang ke, bukan galah panjang, lompat galah rasanya. Panggil lompat galah lah. Okay, dia lompat galah. So bila dia lompat tu, dia ada macam yang tinggi macam tu lah. Okay, lepas tu kat sini ada tilam. Sini ada tilam eh. Dia melompat jatuh kat tilam ni. So dia lompat jatuh kat tilam tu. Okay, dia punya M adalah 50 kg. So dia jatuh
dekat tilam ni, bila dia jatuh kat tilam ni, F dia adalah 250 Newton. So F dia adalah 250 Newton. Okay, dia punya masa adalah 2 saat. Find his velocity just before landing on the mattress. Okay, so dia tanya V, berapa nilai V? Okay, dia tanya nilai B. So, dia tanya nilai B. Okay. Ah, sorry. Kalau ikut situasi ni, bukan. Just before on the landing. Oh, sorry. Dia landing tu maknanya dia kosong lah dah. Just before. Maknanya dia nak halaju awal. Sorry. Dia nak halaju awal. Maknanya, bila dia dah landing atas ni, bila dia dah baring atas ni, halaju akhir dia adalah kosong. Sorry, saya dah tersalah. Salah faham soalan ni. Okay, laju akhir dia adalah kosong. Laju akhir dia adalah kosong tau sebab dia dah baring kat atas ni. So maknanya just before landing tu maknanya you, dia minta cari you. Sorry, saya dah tersalah baca soalan betul-betul. Okay, just before landing. Kalau dia dah landing, laju dia kosong lah. Just before landing. Ni eh. Perkataan dia just before landing. Just before landing. Ah, just before landing. Kalau dia kata his velocity on the mattress. On the mattress kosong. Dia kata sebelum. Sebelum jatuh kat mattress tu. Okay. So sebelum jatuh kat mattress tu, berapa nilai dia? Okay. So ini maklumat dia. Kita pakai formula mana? Pakailah formula impulsive force. So F sama dengan MV tolak MU bahagi T. Okay. Okay, so sekarang ni dia punya daya. Okay, daya dia adalah jatuh ke bawah. Kan daya dia jatuh ke bawah kan? Daya dia jatuh ke bawah. Daya dia tak ke atas, daya ke bawah. Bila dia jatuh ni, dia jatuh ke bawah. So, jatuh ke bawah, kita anggap negatif 250. Okay, dia jatuh ke bawah. Kenapa saya letak negatif? Supaya nanti U awak ni betul. Okay, kalau tak nanti U awak dapat negatif kan ni? Kalau U negatif, maknanya berlawanan arah. Kita tak nak U yang negatif. Okay, so sekarang ni 50 darab V, V kosong tolak dengan 50 darab U bahagi masa. Masa dia adalah 2 saat. So sini negatif 500. Negatif 50 U. Okay, negatif 500. Ni 50 lah. Tak muat. Nanti padang bazir masa lah, tak sempat dah ni. Okay, 50 U. So, eliminate negatif. Dapatlah jawapan dia U sama dengan 10 meter per saat. Okey, seandainya awak tak letak negatif, boleh juga. Contohlah cikgu, saya tak yakin saya tak negatif. Okey, boleh je, tak ada masalah. Maksudnya halaju akhir awak akan jadi halaju awal awak akan dapat negatif 10 meter per saat. Maknanya awak tahulah U tu maknanya gerakan dia jatuh ke bawah. Sekarang ni ni kan, orang yang tengah melompat ni, melompat, ni kan tilam. Okay, ni tilam eh. Tilam, dia gerakan halaju dia tu, ni kan, ni orang tu. Dia jatuh ke bawah kan. So, U dia adalah negatif. Sebab apa U dia negatif? Sebab dia ke bawah. Kan, saya dah beritahu awak, kalau gerakan ke atas, anggap sebagai positif. Gerakan ke bawah anggap sebagai negatif. So dia ke bawah.
laju akhir ni kira tak negatif sebab dia kosong. Tak payahlah tak negatif. Okey. Boleh. Boleh faham tak? Ha, dah satu jam dah. Kita dah satu jam lah. Okey. Boleh faham? Cara nak buang balik negatif? Cakaplah 10 meter per saat downward. Downward. Ke bawah lah. Jadi je lah bahasa Melayu. Ke bawah. Downward ataupun ke bawah. Ingat daripada negatif nak jadikan positif boleh tapi kena explain. Apa benda? Apa maksud negatif tu? Okay. So dah habis dah soalan itu. Okay dah habis dah soalan. Semua dah habis eh. Okay dah habis dah soalan. Soalan nombor satu saya bagi tak jawapan itu? Maksudnya saya tak bagi saya. Tahu tak soalan nombor satu saya tak bagi kan? Maksudnya lah soalan nombor satu tak bagi. Okey, soalan nombor satu saya bagi je lah. Soalan nombor satu eh. Soalan nombor satu. Soalan nombor satu speed dia. Soalan nombor satu tengah. Soalan nombor satu. Okey. Soalan nombor satu eh. So, saya bagi soalan nombor satu tu. Okay. Okay, bila dah habis tu bermaksud dah habislah kita punya kelas tutorial perbincangan soalan ni. Okay, dah habis dah. Dah habis dah. So dah habis. Ha ni whiteboard kat belakang ni ha. Okey dah habis eh. So ada soalan lagi boleh tanya dalam group, saya jawablah. Ingat tahu. Tanya sahaja, saya tak kisah bila-bila. Cuma kalau apa nak cepat tu tanya, apa saya kata nak tanya cepat, tanya dalam group PDPC. InsyaAllah saya jawab cepat. Tanya private tu kadang lambat sikit. Kecuali orang yang saya dah save nama. Orang yang saya tak save nama memang lambat nak jawab. Macam yoga, saya dah save nama yoga. Sebab tu saya cepat sikit balas yoga. Yoga Tanu sebab saya memang dah save. Okay. So nak senang, hantar je soalan pada grup PDPC. Okay, so kita dah habis kelas kita. Ada masalah, tak faham soalan tu macam mana nak selesaikan, tengok balik link ni. Tengok balik. Tak apa, tengok banyak kali pun tak ada masalah. Saya tak dapat untung apa-apa pun. Saya buat kelas ni, YouTube ni kerana awak. Saya nak awak tengok berulang kali. Boleh tengok. Tak faham lagi boleh tengok. Boleh tengok. Boleh tengok. Boleh tengok lagi sampai awak faham. Sebab itulah. Okay? Sebab tu saya pilih YouTube. Tak boleh je. Pilih senang nak menyenangkan, record je. Sebenarnya nak. On YouTube ni masalah sikit. Macam-macam lah. Macam-macam cerewet sikit. Tapi sebabkan belajar. Nak belajar. So saya terpaksa buat macam ni. Okay boleh eh. So kita tangguhkan kerja rumah. Okay kerja rumah. Apa kena buat? Minggu ni saya bagi kerja selesaikan eksperimen dulu. Okay minggu ni eksperimen. Dua eksperimen tu. Minggu depan hari Isnin saya bagi lagi kerja rumah. Saya tak boleh bagi awak sekaligus. Nanti awak terbeban. Saya tak nak. Saya nak awak relax. Tak ada, dah tak ada kelas lah. Jangan risau. Tak ada kelas dah. Hari ni je untuk kelas ganti minggu lepas tu. Nak bincang tutorial. Lepas ni tak ada kelas dah. Cuma bezanya saya akan remind awak untuk kerja sekolah cuti. Sebab setiap kali cuti panjang, kita akan bagi diamond holiday semua. Tapi sebabkan PKP. Bila PKP, Puan Taila pun tak mention dengan semua
dengan semua cikgu-cikgu. Bukan salah Puan Taila, tak ada salah Puan Taila. Setiap cikgu bertanggungjawab lah nak bagi kerja sendiri pada anak murid dia. Okay, so saya bagi kerja kat awak untuk Diamond Holiday ni, untuk holiday ni. So yang pertama untuk minggu ni, Isnin sampai Jumaat ni, sila selesaikan 2 eksperimen wajib. Sebab Arisha tanya tu. Bukan Arisha, sorry Arisha. Ainul tanya soalan mana, eksperimen mana ni hang. Okay, ni 2 dengan 3. Okay, untuk minggu ni 2 dan 3. Pesanan lagi sekali, jangan buat tanda garis-garis ni. Garis-garis tak payah, terus je bagi jawapan. Satu lagi, jangan pakai pen warna-warni. Pakai satu pen sahaja. X3UM tahu sepatutnya perangai saya. Saya sebenarnya tak, saya reject selalu. Cuma yang baru ni saya maafkanlah sebab kelang kabut kan. So, saya maafkan. Untuk yang seterusnya, make sure tak ada garis-garis, terus pakai satu pen saja. Satu pen sahaja. Okey, sila salin dulu. Salin semua dulu. Nanti kita akan bincang. Lepas naik cuti nanti. Online ke, bersemuka ke, tu lain cerita. Awak salin dulu. Sampai habis. Buat eksperimen memang tak boleh buat dulu lah. Tapi mungkin ni boleh selesaikan. Dia tanya state of precaution. Okey, satu lagi. Dia dui bahasa kan. Salin je lah satu bahasa. Tak payah salin dua-dua bahasa. Salin bahasa yang awak guna lah. Kalau bahasa Melayu, pakai bahasa Melayu dulu. Salin bahasa Inggeris, bahasa Inggeris. Tak payahlah salin dua-dua. Lupa pula nak bagi tahu. Kalau takut ada pelajar yang bagus tu salin dua bahasa. Sama macam ni eh. Terus tulis jawapan. Okay, so ini kerja rumah Diamond Holiday untuk minggu ini. Kita ada 2 minggu cuti. Okay. Ya, 2 dan 3. 1 dah buat sebelum ni. Kecuali Syawal tak buat. Syawal tak buat, make sure Syawal buat juga. 1, 2 dan 3 kalau belum buat. Siapa yang dah buat 1, tak payah buat sebab saya ada bawa. Saya bawa balik. Soalan eksperimen tu saya bawa balik. Ada kat rumah ni. Saya tak sempat nak semak satu persatu nama lagi. Saya dah semak dah, cuma tak tanda lagi siapa yang belum buat, siapa yang belum buat. So tolong eh. Itu saja kerja rumah. Okay, dah buat okay lah Syawal. Okay, itu saja kerja rumah. So kita akan, saya akan bagi kerja rumah lagi next week, hari Isnin. Saya bagi tahu apa kerja rumah next week. Okay. So setakat tu saja kelas kita. Saya minta maaf kalau ada yang tak faham ke, ada yang terkurang ke, ada yang terlaju ke. So kalau terlaju tu tengok balik dekat dalam YouTube channel ni. Siapa yang belum subscribe, tolong subscribe lah. Sebab itu sahaja bantuan yang saya boleh bagi kat awak yang free. Tak payah bayar pun. Tengok je kat situ. Kalau nak tengok cikgu lain boleh. Tapi masalahnya, awak tengok cikgu lain, mungkin dia tak sama macam cara saya ngajar. Ada banyak cikgu kalau awak tengok. Tapi mungkin tak sama dengan cara saya ngajar. Sebab tu dah saya kata, kalau boleh subscribe channel saya, so awak tahulah cara saya ngajar macam mana. So awak dah biasa dengan saya, itu cara saya. Okay, kita jumpa lagi kelas akan datang. Ingat buat Diamond Holiday ni dianggap sebagai Diamond Holiday. Okay, sekarang ni musim PKP, sepatutnya kena pakai kertas kajang sekolah. Tak ada kertas kajang sekolah, dimaafkan pakai kertas kajang biasa pun. Tapi kalau ada kertas kajang sekolah, pakai kertas kajang sekolah dulu eh. Jangan pakai kertas kajang biasa, pakai kertas kajang sekolah. Kalau tak ada kertas kajang sekolah, dimaafkan. Okay, itu sahaja untuk kelas hari ini. Terima kasih banyak-banyak kerana bagi saya masa selama 1 jam 10 minit. Okay, kita jumpa lagi kelas akan datang. Okay, Assalamualaikum. Okay, sama-sama Syawal. Sama-sama. Sama-sama siapa ya, saya tak tahu ni. Sama-sama yoga saya tahu. Sama-sama Sofo Nisban, saya tak tahu siapa. Sama-sama Andriani. Okay, sama-sama Tanu. Okay, ingat siapa yang hadir ke online hari ni, saya akan slot in kehadiran mana yang dia kosong seluruh-seluruh. Okay, bye. Assalamualaikum.